Hello, saya Nimwi. Selamat bulan puasa kepada semua umat Islam. Sekarang saya dekat tu surau, dekat Ampang. So hari ini kami ada surat kebenaran di sini. Boleh syuting ah. Okey. So, tak ada masalah. So sebelum kita masuk, kita kena cuci tangan, cuci muka, cuci kaki. Sekarang saya buat contoh ah, kalau ada orang Cina, ada orang Masale, orang putih, orang hitam, orang oren, orang tomato nak masuk, semua ikut saya ah. Yang pertama, cuci tangan 3 kali. So yang kedua, cuci muka 3 kali. Wah, sejuk ah. Okey, sekarang cuci sini. Yeah, fresh. Telinga. Sebab kita kena dengar orang cakap. So, telinga. Okey. Kalau ada apa salah, tolong tunjukkan. Saya buat contoh kepada orang yang non-Muslim saja. Tangan sini. Ambil air yang baru, cuci kaki. Ini sangat penting sebab dalam ada ramai orang nak masuk kan. Kena jaga bersih. Okey, sudah. Siap, boleh masuk. Okay, ya. Pegang kasut. Tang. So sekarang saya ada itu surat kebenaran untuk masuk. Ada apa masalah? Saya semua sudah cuci, sudah masuk sini. Asal ada hati yang hormat, okay? So jangan tangkap saya, okay? Okay. 今天来到这里这个清真寺里面拍影片，也拿了信证明说这里是可以拍摄的，来这里参观了一下，就是马来西亚是一个多元化的地方。然后我们只要互相尊重，那我觉得什么场合为什么不可以去，对不对？希望现在马来西亚改朝换代之后呢，马来西亚的民风甚至宗教与宗教之间可以更开放。在这里呢，我要拜一个早年呢，就是祝马来西亚所有的回教徒呢斋戒月平安，然后开斋节快乐。